dalam beberapa tahun kebelakangan ini oleh kerana beberapa peristiwa luar biasa yang berlanda negara. Rakyat Malaysia telah menyaksikan beberapa pengeluaran khas KWSP yang tidak pernah berlaku dalam sejarahnya. Tapi setiap kali pengumuman dibuat, pengeluaran hanya boleh dibuat kepada akaun dua. Tidak pernah sekalipun melalui akaun satu. Kalau awak golongan yang terkesan, mesti kau mengeluh mengapa KWSP nak kacau. Duit paling banyak pun dalam akaun satu semuanya duit saya. Biarlah saya ambil tu kan? Tapi pernahkah awak terfikir mengapa KWSP akaun satu tak boleh sentuh? Adakah ini muslihat kerajaan nak curi duit? Adakah KWSP zalim? Atau mungkinkah ada sebab yang sah? Hmm. Apa akan berlaku sekiranya akaun satu boleh dikeluarkan? Adakah kesan buruk kepada ekonomi? Adakah pulangan KWSP akan jatuh? Soalan-soalan yang baik dan itulah yang saya akan cuba jawab dalam sembang kali ini. Welcome to Sembang Finance. Akaun 1, akaun 1. Mengapa KWSP akaun 1 tak boleh sentuh? Mari kita mulakan dengan bertanya. Apakah kesannya sekiranya semua orang dibenarkan mengambil keluar duit akaun 1? Bertentangan dengan kepercayaan ataupun konspirasi, sebenarnya KWSP ada sebab yang munasabah untuk menghalang pengeluaran akaun 1. Mengikut KWSP pada tahun 2023, dana pelaburan KWSP dilaburkan dalam nisbah berikut. 63% duit kita dilaburkan dalam equity, contohnya saham, 32% dalam fixed income seperti bond dan sukuk dan yang selebihnya 5% dalam hartanah dan money market instruments. Sekiranya awak perasan, awak akan nampak bahawa lebih daripada separuh duit anda dilaburkan dalam instrumen macam saham. Dan sama macam mana-mana pelaburan saham, harga pasaran boleh naik, boleh turun. Semua orang mau beli pada harga yang rendah dan jual pada harga yang tinggi. Termasuklah KWSP. Janji jangan jual apabila harganya rendah. Ha, ini kita semua boleh setuju, betul tak? Masalahnya, tiada siapa tahu bila harga saham akan naik atau turun. Termasuklah KWSP. Ini bermakna sekiranya semua orang cuba membuat pengeluaran apabila harga pasaran saham tengah merudung ada kemungkinannya KWSP akan rugi. Dan sekiranya KWSP rugi, pulangan yang awak dapat pun akan berkurangan. Malah jika situasinya sangat buruk, ada kemungkinan pulangan tahunan tidak akan mencukupi untuk memuaskan permintaan semua pengeluaran. Tapi awak cuba fikir sebentar. Biasanya apabila pasaran saham tengah jatuh, pada masa itu jugalah keadaan ekonomi biasanya kurang elok. Betul tak? Dan bila keadaan ekonomi tak baik, orang ramai pasti akan cuba mengambil keluar duit KWSP. Nampak tak masalahnya? Itulah sebabnya awak tak dibenarkan sentuh akaun satu. Ini membawa kita kepada hujah kedua. Seperti yang anda semua tahu, akaun tiga sudah pun diwujudkan. Ini adalah akaun fleksibel di mana awak boleh ambil keluar semua duit dalam akaun tiga pada bila-bila masa. Buat masa ini, pulangan akaun tiga adalah sama macam akaun satu dan dua. Tetapi ramai yang bekerja dalam bidang kewangan berpendapat bahawa kadar pulangan ini tidak akan kekal sama untuk lama. Pada satu hari nanti, kadar akaun tiga mungkin akan dikurangkan. Hmm, kenapa? Jawapannya sama dengan hujah pertama tadi. Dengan kewujudan akaun tiga, sebahagian duit KWSP kenalah cair untuk menampung permintaan pengeluaran pencarum yang lebih. Tetapi, sebahagian besar keuntungan wang KWSP datangnya dari equity dan seperti yang kita baru belajar, pelaburan ekuiti tidak boleh dijual pada bila-bila masa. Ini bermaksud untuk menampung pengeluaran yang lebih akibat akaun tiga, peratusan yang boleh dilaburkan dalam ekuiti akan berkurangan. Ia perlu ditukarkan kepada pelaburan yang lebih cair, contohnya money market instruments. Dan pelaburan yang lebih cair biasanya juga adalah pelaburan yang memberikan pulangan yang lebih rendah. Inilah sebabnya akaun 3 hanya diperuntukkan 10% manakala peratusan caruman yang masuk ke dalam akaun 1 telah dinaikkan kepada 75%. Ini adalah supaya kita tak kacau pelaburan equity. Ha kalau tak besar kemungkinannya pulangan keseluruhan untuk KWSP akan jatuh. Dan ini sudah tentu akan buruk untuk semua orang akhirnya. Okey, tadi kita cakap tentang kesan-kesan kewangan. Sekarang mari kita cakap tentang kesan-kesan ekonomi. Tahukah anda, pengeluaran besar-besaran daripada KWSP mempunyai impak negatif yang sangat besar kepada ekonomi negara? Untuk memahami kenapa, kita kenalah faham dahulu bagaimana KWSP dikaitkan dengan ekonomi. Untuk memudahkan pemahaman kita, kita anggap sebentar bahawa ekonomi Malaysia adalah ekonomi tertutup. Ekonomi tertutup ialah ekonomi yang tidak berinteraksi dengan ekonomi lain. Cuba bayangkan bahawa Malaysia adalah sebuah pulau terpencil yang tidak berinteraksi dengan mana-mana negara lain. Dalam ekonomi sebegini, jika kerajaan ataupun sesebuah syarikat ingin meminjam duit untuk membina jalan raya atau mengembangkan bisnes, dari mana mereka nak pinjam? Oleh kerana ini adalah ekonomi tertutup, mereka hanya boleh meminjam daripada rakyat. Kerajaan akan jual bon kerajaan untuk mendapatkan wang. Syarikat-syarikat pula akan menjual saham. Awak boleh meminjamkan wang awak secara terus dengan membeli saham ataupun bon melalui pasaran kewangan. Tetapi, terdapat satu lagi cara duit awak boleh dipinjamkan kepada kerajaan dan syarikat-syarikat yang memerlukannya. Dan ia adalah melalui pengantara kewangan seperti bank dan KWSP. Setiap kali awak mendepositkan duit ke dalam bank, duit itu akan dipinjamkan keluar setiap kali awak membeli mutual fund ataupun mencarum kepada KWSP, duit awak akan dilaburkan dalam pasaran saham. Ya, ini bermaksud awak secara tidak langsung meminjamkan wang awak kepada mereka yang memerlukannya. Pada tahap yang paling asas, tugas utama sistem kewangan adalah untuk menyalurkan sumber ekonomi yang terhad daripada penyimpan kepada peminjam dengan secekap mungkin. Dengan pendedahan ini, awak sepatutnya faham sekarang bahawa KWSP adalah salah satu pelabur terbesar dalam ekonomi Malaysia. Pada tahun 2023, sebanyak 702.5 bilion ringgit duit KWSP dilaburkan dalam ekonomi Malaysia. Ini mewakili lebih daripada 80% daripada jumlah dana KWSP. Ya, ini bermakna apabila awak mencarum kepada KWSP, awak secara tidak langsung menyumbang kepada kemakmuran ekonomi negara. Kalau awak nak patriotik, bayarlah cukai dan carumlah kepada KWSP. Tetapi ini juga bermakna sekiranya semua orang mengambil keluar duit akaun satu, pelabur terbesar iaitu KWSP terpaksa mengambil balik semua duit mereka daripada ekonomi Malaysia. Cuba awak bayangkan apa akan terjadi kepada projek-projek negara yang sedang berjalan. Semua akan diberhentikan. Syarikat-syarikat mungkin akan bankrupt dan ramai orang akan menganggur. Saya bukannya nak membesar-besarkan isu ini tetapi saya agak serius apabila saya kata sekiranya semua orang ambil keluar duit KWSP ekonomi negara akan musnah dalam sekelip mata. Itulah sebabnya awak tak boleh sentuh akaun satu sesuka hati. Dan akhirnya saya nak meluangkan sedikit masa untuk bercakap tentang kesan sosial KWSP. Seperti yang kita tahu KWSP adalah dana persaraan dan duit ini sebenarnya sangat penting kerana ia susah nak dikumpulkan. Tapi tak kira lah apa jua sebab yang anda berikan, kerajaan ada insentif untuk memegang duit ini sampai hari tua anda. Dan sebab itu adalah kerana jangka hayat rakyat Malaysia semakin bertambah. Ya, dahulunya pada tahun 70-an, jangka hayat penduduk Malaysia hanyalah sekitar 63 lebih tahun. Tetapi hari ini mengikut Jabatan Statistik, purata jangka hayat Malaysia adalah 75 tahun. Ini bermaksud sekiranya awak kerja sehingga umur 60 iaitu umur persaraan, kebanyakan orang akan memerlukan duit untuk cukup sara diri 15 tahun lagi selepas bersara. Kos seperti perubatan, perumahan, pencen dan sebagainya menjadi beban yang semakin tinggi setiap hari. Dan sama ada kerajaan suka ataupun tidak, akhirnya mereka akan menanggung beban tersebut. Semakin banyak duit yang digunakan untuk menanggung pesara, semakin kuranglah duit yang boleh digunakan untuk mengembangkan infrastruktur negara. Duit KWSP adalah salah satunya dana yang dapat mengurangkan beban kepada kerajaan. Malah di negara seperti Singapura, CPF iaitu KWSP Singapura tidak membenarkan pengeluaran selepuk. Duit pesaran awak akan dikeluarkan sedikit demi sedikit setiap tahun selepas bersara untuk memastikan awak cukup duit sampai mati. Okey, saya harap maklumat ini telah pun berguna untuk anda semua seperti yang saya katakan pada awal video terdapat banyak cara untuk menyumbang kepada negara. Salah satu caranya adalah untuk menyumbang lebih kepada KWSP demi diri sendiri dan juga demi negara. Sekiranya awak suka dengan bidang ekonomi saya ada satu siri bertajuk Prinsip Ekonomi di mana saya mengajar tentang kesan-kesan ekonomi dalam hidup kita. Lepas awak dah tengok, awak pun akan lebih memahami bagaimana ekonomi berfungsi. Awak boleh terus lihat di sini.